Hi, Assalamualaikum and good afternoon. Semua sudah balik kampung? Semuanya? Siapa yang dah balik kampung? So today we will continue our topic on friction. We will continue our topic on friction. This is our topic, wedge and frictional forces on flat belt. Okay, dia hanya kesinambungan subjek friction from last week. Before that, before we continue our lesson, I suppose saya dah bagi tahu you, we will having a test to bila ya? Anyone? Any ideas? Anyone? Any ideas when will be our test to? No idea. So I'm giving you the date today that our test will be next week. Test kita next week pada hari tak boleh Rabu. Hari Jumaat. Yes, Jumaat malam. Hari Jumaat malam. Jumaat malam hari apa? Jumaat malam hari apa? Jumaat malam ialah hari Jumaat lah. 22. Okay, 22 Januari kita akan ada test 2. Topic cover is on the FBD, equation of equilibrium sampai frictional force sampai topik ni. Okay, sampai topik hari ini. So that's the topic. Kita akan buat dua soalan. Test 2 akan dibagikan kepada dua bahagian. Test 2 bahagian 1 dan test 2 bahagian 2. Okay. So that. You have a 30 minute for one question. So you have to complete that within 30 minute. And kalau kelas you start pukul berapa start you? Pukul 10 lah. Pukul 10 takkan nak 10 pukul 11. So saya kita akan buat test start pukul 8, soalan ataupun bahagian 1, and after that bahagian 2 pukul 9. So 8 bahagian 1 test 2 30 minit you selesaikan, after that pukul 9 Google Classroom akan remind you lagi dan dia post lah test 2. Kemudian you selesaikan dalam masa 30 minit. So, dua soalan sahaja. Tapi dia ada banyak anak lah. Okay. Ada soalan? Ada soalan? Siapa ada soalan? Boleh tanya saya sekarang sebelum kita start. Kita punya lesson untuk hari ni. Tak ada soalan, bagus. Macam biasa. Time test nanti baru ada soalan. Okay. Kita continue je lah kan. Apa tunggu lagi? Today objective. Kita akan determine the forces on the wedge. Forces on the wedge. And determine tension in the belt. Okay. Pasal frictional lagi. Masih frictional lagi. Okay, wedge ni tahu kan? Wedge ni bentuk dia begini. Halus ni, sekejap. Thickness. Ni wedge lah. Tak kira lah bentuk dia begini ke, tapi dia wedge lah. Dia macam trapezium sikit. Okay, kita panggil dia wedge.
Cheesy wedges kan. Selalu pernah makan kan cheesy wedges kat KFC yang wedges bentuk wedge lah macam tu. Kemudian kita akan determine intention in the bag. Masih bab frictional forces lagi. Masih bab frictional forces lagi. Today class activity kita ada reading quizzes, application, kemudian kita ada analysis on the wedge, kita ada analysis on belt, kemudian ada concept quiz, ada group problem solving, kemudian last kali ada attention quiz. Saya hampir terlupa sebab saya ada cover dua kelas, sampai saya hampir terlupa yang kamu semua ni ada yang saya test, yang kendalikan test hanya 4 orang saja kan. Saya termiss awak. Sepatutnya the rest saya akan bagi soalan untuk yang lain lah quiz. So be ready lah today. Saya akan distribute quiz, make sure before midnight hantar 4 orang tersebut. Dia akan dipilih dalam Google Classroom lah. Yang dah jawab quiz tu tak akan kena lagi lah quiz. Okay. Reading quiz. One, a wedge allow a blank force P to leave a blank weight W. Di sini. Di sini. Okay, kita ada wedge kat bawah ni. Atas ni kita ada block. Kemudian P ni kita macam sendal dia lah. Force, berapa force yang diperlukan untuk sendal blok ni daripada turun ke bawah. Okay, impending motion ni ialah motion yang selari dengan force yang kita kenakan. Okay, impending ataupun impending motion lah. Force berapa yang yang bergerak ke hadapan tu. Okay, a wedge allow a blank force, a large force P to lift a large weight W. So, mana pilihan awak? Adakah wedge yang ni hanya memerlukan small untuk mengangkat big weight kat sini? Large weight. Ataupun wedge perlukan large force kemudian untuk lift small weight of W. Which one? So, memang you tak tahulah sebab you baru nak belajar kan. So, later on ini untuk lesson hari ni, you akan nampak lah mana satu sama ada wedge tu small ke ataupun wedge tu large ke. You akan kat situ lah nanti you akan nampak. Kemudian nombor dua, yang atas pasal wedge, yang kedua ialah pasal tension of the belt. Considering friction force and the indicated motion of the belt, how about tension T1 and T2 related? Nampak kat sini T1, sini ialah T2. Adakah T1 equal to T2 bila ada satu rotation, ada motion kat sini, you try nak stop motion ni, you tarik belt ni ke sini, yang ni pun fix kat mana-mana tempat, you tarik belt ni, kemudian dia ada tension lah. Adakah tension di satu dengan T2 adalah sama? Sini. Untuk menghentikan rotation of this block, for example. Okay, circular block. Ataupun T1 is greater than T2. Or T1 is lesser than T2. You tak tahu kan? Bila tak tahu, nanti at the end of this lesson, you akan tahulah yang mana satu. Okay, application of wedge and tension of the rope. For example, here, you nampak ni, ada culvert kat sini. Ataupun, cylinder of, apa ni, circular hollow hole. Besi yang besar ni, okay, digunakan wedge untuk prevent circular ni. Ataupun cylinder ni, moving. Okay. Kalau kita pergi kat detail lagi, dia sebenarnya ada friction lah yang menyebabkan you punya cylinder ni tidak bergerak. So, which are used to adjust the elevation or provide stability for heavy
objek such as the large steel pipe. Sinilah large steel pipe. You nampak ke sini? Provide stability. Provide stability. Okay, kalau you nak lift macam tadi lah. Kalau you nak lift objek, objek tu macam ni, you gunakan weight juga. You push dia, nah tu you punya objek ni akan naik ke atas lah. Depend on you punya angle kat sini kan. So sebab tu dia cakap use to adjust elevation. Use to adjust elevation. Kalau you nanti pada tahun 3 you ada buat designing project, macam-macam lah you akan buat. Dia nak buat pagar naik lah automatic. So jangan lupa which yang kita belajar hari ni, you boleh gunakan dia untuk elevation juga. Okay, contoh ada you nak buat satu kawasan tu, you nak buat satu automation lah. Bila ada lembu lalu ataupun binatang lalu, any object lah, ataupun ada kereta nak masuk ladang, you buat automatic gate, dia terbuka sendiri. So you boleh gunakan juga wedge tu untuk mengangkat dia, selain menggunakan motor lah ataupun stepper motor. Okay, how can we determine the force required to pull the wedge out? Ni salah satu contohnya juga, ataupun penggunaan friction yang kita akan belajar hari ni. Penggunaan friction, how can we determine the force required to pull the wedge out? Kan, ni dah dalam keadaan stability. Stability, ok, berapa nilai force yang you perlukan untuk pull this wedge? Ada dua tempat sini lah. Berapa? So hari ni you boleh belajar lah. Kalau you nampak ada situasi real situation, you try nak conduct some very simple analysis. Berapa you perlukan untuk menarik wedge ni? So hari ni lah kita akan tahu macam mana cara dia. When there are no applied force on the wedge, will it stay in place? Okay, will stay in place. Kalau stay in place dipanggil safe locking. Okay, kalau wedge ni tiada, kemudian cylinder ni ataupun heavy object cylinder ni, dia kat situ saja, dia tak bergerak, kita panggil dia safe locking. Okay, or will it come out on its own, ataupun adakah dia boleh bergerak sendiri ataupun terkeluar sendiri daripada position dia? Under what physical condition will it come out? Okay, ini semua kita akan belajar hari ini berdasarkan force yang kita kira dan friction yang terlibat di antara wedge dengan objek. Right? Clear setakat ini? Clear. Sebab tak ada orang nak jawab kan, saya jawab clear lah. Application seterusnya, belt drive are commonly used for transmitting the torque developed by a motor to a wheel attached to a pump, fan or blower. Okay, ni you punya DC motor. DC motor, pakai warna terang sikit. Ni ialah you punya DC motor. DC motor, DC stand for D direct, C current. Motor-motor lah. Okay, nak menggerakkan motor ni, you perlukan direct current. Direct current lah, you tak boleh gunakan alternate current. Alternate current ni macam kat rumah tu, alternating current. Kalau direct current ni, source dia ialah bateri. Bateri boleh juga nak source dia alternating current, tapi you kena convert dia kepada direct current lah. Okay, once motor ni berputar, tension akan terlibat lah kat sini. Tension of the rope, for example, you punya wheel ataupun gear kat sini. Ni bukan gear ni, ni hub yang boleh connect kepada wheel. Hub ni dia drive by belt lah. Ni hub ni, for example, dia rotate clockwise. So you punya tension macam ni lah. Tension macam ni. Okay, tension you pun macam ni. Tension yang sebelah bawah untuk belt tu. How can we decide
if the bed will function properly. How can we decide if the bed will function properly? Semuanya berdasarkan without slipping or breaking. Okay, without slipping. Kalau you kira ini dia akan slip lah. Design next time punya friction tu lagi besar daripada tension yang you kenakan ataupun load yang you kenakan kat sini. Kalau load tu besar, friction dia kecil, of course dia akan you punya bed akan slip saja, tak pusing pun. In case of breaking, ini you akan belajar dekat strength lah. Strength breaking bed ni dia akan putus. Okay, contohnya friction dah cukup, kemudian cukup lah, maksudnya friction tu lagi besar daripada load yang you kenakan, tapi tetap tak berputar you punya wheel ni. Instead you punya you punya belt ni putus. Yang itu kita akan belajar pada topik ataupun subjek strength of material. Selepas you kira apa semua, you dapat tension kan nanti. Dapat tension. Bila dapat tension tu, kita ada lagi satu formula nak tahu you punya material tu tahan ataupun tidak. Dipanggil, inilah formula dia. Ni siapa yang dah ambil strength of material tahulah. Area of, kalau belt ni area of the belt, area lah, area of the belt. Ni area you, cross section area. Ni panjang ni kan, panjang si buat sengit lah. Cross section of area, kemudian ni tension dia. Kemudian you akan dapat dalam mega pascal. Okay, kemudian setiap belt ni dia ada design ataupun design allowable design dia ataupun allowable load dia. Berapa load yang dia boleh carry? Kalau dia lebih daripada load yang dia carry, maksudnya you punya you punya belt tu akan putuslah berdasarkan tension yang you kira pada hari ini. Okay, untuk saya ulang lagi, untuk hari ini you kira all that untuk tension saja, kemudian you akan apply lagi formula akan datang pada pada subjek strength of material. You akan apply formula ni. Nak tahu sama ada dia putus ataupun tidak bila awak gunakan dia. Okay, tak susah yang tu. Jangan pening dulu. Kita pening yang ni dulu. Nak cari torque ataupun sorry torque. Nak cari tension tu dulu. Tension. Berapa tension yang digunakan, yang ada. Okay, seterusnya application apa yang seterusnya lagi ialah continue in the design of bend brick. Bend brick, you nampak kat sini ada tangan, ada lever, kemudian ada wheel yang rotate dia ialah clockwise. Ni rotate dia clockwise. Kemudian ada force yang tarik dia ke belakang. So bila tarik ke belakang, ini ialah impending motion dia begini. Ini impending motion dia begini, rope ni kan. So dia akan kenakan frictional force lah dekat rope ni kepada wheel. Okay, it is essential to analyze the frictional forces acting on the bend. Berapa frictional forces yang acting dekat bend ni in order to stop the wheel from moving. Okay, how can you determine the tension in the cable pulling under the bend. Okay, hari ni pun kita akan belajar benda ni. Also from design perspective, how are the belt tension and the apply force P and the torque M related. Torque ni, torque ialah kilasan, torque untuk satu-satu benda. For example, you ada silinder, silinder yang besar dia begitu. Kejap, saya cek telefon, takut ada orang tak dengar saya cakap. Okey, semua dengar. Kemudian ini ialah dia punya centroid of your cylinder. You ada radius. Okey, for example.
kalau you apply force arah ke, bukan ke arah ke atas ni, arah ke sana, arah ke sana, so dia akan you punya, you punya cylinder ni dia akan rotate arah sana lah kan. Okay, top ialah F force ni darab R, force darab R, radius 90 degree, top to top, tenaga kilasan ataupun daya kilasan, bukan tenaga, daya kilasan, unit dia still Newton meter, Newton meter. Berbeza dengan moment, berbeza dengan moment, moment, moment ialah bila berlakunya satu daya yang restrain dia daripada bergerak. Tapi moment ni selalunya berlaku pada objek yang bukan berbentuk sekular lah. Moment ni, kalau torque tu, dia selalunya berlaku kepada objek yang berbentuk sekular. Okay, so from design perspective, how are the bad tension, bad tension, yang ini bad, kita nampak ni macam rob, and the apply force P and the torque, torque dalam simbol M related pun hari ni kita akan belajar. Okay, saya dah terangkan apa itu torque, saya rasa semua semua faham kot. Torque ni paling mudah kalau lelaki kan, lelaki dia suka tengok kereta, kemudian dia suka tengok enjin dia, dia ada, kalau dekat enjin tu dia ada nilai torque maksimum selalunya. Saya harap ni bukan first time lah you dengar nama torque tu, torque ni sebut dia torque bukan Tokyo. Okay, analysis of a wedge. Okay, analysis of a wedge. A wedge is simple machine in which a small force P is used to lift a large weight of W. Okay, ini soalan soalan tadi yang mula-mula tu. Kita memerlukan small force saja, small force saja nak angkat benda berat, nak angkat benda berat. Kalau ada benda yang sangat berat, nak try move from one position to another position, you gunakan wedge lah. Macam ni, wedge. So you hanya memerlukan small forces saja, dia akan bergerak ke hadapan lah, ataupun you nak naikkan ke one place to another place, small. Tapi, tapi kita ada friction yang terlibat. Small force ni depend on friction, friction dan weight je lah, of course lah. Tapi friction paling banyak kali contribute berapa force yang you perlukan. Okay, to determine the force required to push the wedge in, in, into, masuk ke dalam sini, or out, it is necessary to draw FBD first of the wedge and the object on the top of it. Okay, nampak tu? It is necessary to draw FBD of the wedge and the object on the top of it. It is easier to start FBD of the wedge first, since you know the direction of its motion. Ni penting ni, ni penting. It is easier to start with FBD of the wedge, wedge ni dulu, you lukis FBD. Kalau macam ni kan, ada situasi problem yang you jumpa, you try nak analisis, nak angkat dia, kemudian you nak kira berapa nilai force yang you perlukan nak angkat blok ataupun almari ataupun drawer yang berat-berat tu, berapa nilai force yang you perlukan. So, you kena lukis FBD untuk kedua-duanya, and then after that, mana satu yang you nak start, equation of motion pun sama juga. Equation of motion, sorry. You nak lukis FBD, kena start daripada sini. Which, tapi bila you start nak lukis, ataupun sorry, bukan lukis, you nak selesaikan, you selesaikan daripada weight. Okay, saya ulang lagi semula. Bila ada satu situasi, you try nak solvekan dia, you nak analisis dia, you nampak motion ataupun force, external force mana yang you nampak dekat situasi tersebut, kat situ you start drawing FBD first. Sebab macam gini, ada dua komponen yang you kena lukis FBD.
Okey, kat mana nak gerakkan dia ataupun nak mulakan dia? Mulakan kepada mana yang you nampak external force dibagi. Kalau contoh yang ni P lah, P external force, so kita akan selesaikan force ataupun FBD yang wedge dahulu. Kita lukis yang ini dulu. Bila kita lukis yang yang ni dahulu, so sebagai contoh yang ini, ini adalah force P yang dikenakan. Kemudian ada frictional, kan, frictional force yang bertentangan dengan dia di atas dan di bawah. Di bawah ni dengan floor lah, lantai. Yang atas ni dengan you punya block yang you nak angkat. Kemudian you tahu bila ada frictional force mesti ada neutral forces, neutral forces, panggil neutral forces, N ni. So dia letak N1 kat bawah, N2 kat atas. Jelaslah, friction force yang ada kat bawah letak F1. So friction force, formula dia F1 equal to mu static N1 lah. Ok, yang kat atas F2 mu static N2. So mu ni pun tak sama mengikut surface. Kalau block U dengan floor sama surface dia, no problem. You pakai, you boleh pakai mu yang sama. Tapi bila tak sama, you tak boleh pakai mu yang sama. Note that the friction force are always in the direction opposite direction. Ha, ini dah tahu, saya dah beritahu. Or impending motion. Kalau P tu, you nampak external force menolak satu-satu objek, you akan tahu impending motionnya arah sana. Bila impending motion arah selari dengan you punya force, so dia punya frictional force dia mesti bertentangan. Okay. Kalau kalau macam ni memang nampak easy lah, kita nampak impending motion. Ataupun kita boleh pakai logik akal pun, kan? Bila kita tolak P, wedge ni bergerak ke kanan, so frictional force akan ada yang bertentangan dengan dia, so akan ke kiri lah. Ni simple situation, you nampak lah. In case kalau you tak nampak situation tu, so you nampak ada motion bergerak arah sana, kemudian ada impending, dia akan cuba ke arah sana, so frictional force tu akan ke bertentangan dengan dia lah. Sebagai saya contoh kat sini, saya ada buat, saya buat contoh kat sini ada banyak gear dan gear kat sini. Ini semua gear. 1 2 3 4 5. Okey. Saya letak force arah sini. Gear ni akan rotate, kan? Rotate sini. Ni rotate ke sini. Ni rotate ke sini. Ni rotate ke sini. Ni akan rotate ke sini. So impending motion dia bergerak ke sini. So frictional force dia akan bertentangan lah. Ni frictional force dia dekat 5. Kalau soalan tu tanya berapakah frictional forces yang acting pada gear number 5, kat situ lah you ikut impending motion dia, kat mana dia bergerak, follow per satu gear tu, tengok pusing-pusing arah pusing dia, kemudian boleh tahulah motion dia. So kalau you cakap dia selari dengan ataupun dia bertentangan dengan forces yang dikenakan, salahlah. Kalau bertentangan forces yang berlaku di arah sini, kan, salahlah. Sebenarnya dia bertentangan dengan surface yang terkena tu, impending motion dia. Okay, dia salahlah. Sebab tu dia cakap macam tu. The friction force are always in the direction opposite to the motion or impending motion of the wedge. Okay, the friction force along the contacting surface sahaja. Frictional force hanya berlaku pada surface yang ada contact saja. Kat sini lah. Kalau kat sini tak ada friction force lah. Okay. Jangan pening. The normal forces are always perpendicular to the contacting surface. Normal force, yang ini normal force,
ni normal force, always perpendicular to the contact surface. Ni flat kan, flat kan, so you punya normal force akan macam tu lah, perpendicular. Yang ni ada ada angle, angle dia theta, so dia, dia akan ada angle di sini, angle theta di sini 90 degree juga, right? Itu hanya not side. Kemudian selepas you dah selesaikan which punya FBD, then you lukis the opposite side of the friction lah, yang berlaku kepada block yang di try nak angkat tu. Macam ni F2, kalau ke atas ni F2 dia bergerak lawan. So kalau dia dekat blok yang related dengan dia, dia akan mengikut arah motion. Okay, mengikut arah motion. Ini ialah natural forces. Jangan lupa dekat dinding pun ada natural forces, sebab ada friction berlaku. Ini natural friction, natural forces, dan friction dia arah ke bawah. Next, FBD of the object on top of the wedge is drawn. Please note that at the contacting surface between the wedge and the object, the forces are equal in magnitude and the opposite direction. F2 ni sama, nilai F2 dengan yang ni sama. Okay. To those on the wedge, and B, all other forces acting on the object should be shown. Macam inilah dimaksudkan. Force ataupun frictional force yang ada dekat dinding tu perlu ada ditunjuk untuk lukis FBD. To determine the unknowns, we must apply equation of equilibrium, summation of Fx equal to 0 and summation of Fy equal to 0 to the wedge and to the object, as well as the impending motion frictional equation. Force equal to mu ataupun coefficient of static darab natural forces. Okay, ini yang you nak analisis dia punya which. Now, of the two FBD, which one should be we start first? Tadi saya dah beritahu, you nak lukis FBD, you start dengan mana tempat yang you nampak ada external forces. Okay, bila start you lukis FBD pada yang you nampak ada external forces, so you boleh assume, bukan assume, you boleh determine kat mana direction of forces ataupun frictional forces ni. Direction ni penting. Bila you move ataupun you lukis direction of forces untuk frictional ni salah, so kat sini pun akan salah. Bila kat sini akan salah, the whole calculation you akan salah. Okay, sebab dia berkaitan. Macam ni, you nak kira N3, dia mesti depend on F2 dan N2. Kalau in case you buat direction of friction you arah terbalik, so you dapat N3 akan negatif, negative value. Bila negative value kat sini, F3 pun akan ter-affected lah, sebab F3 formula dia F3 mu static N3. Okay, make sure betul dahulu you punya direction of forces, frictional forces, betulkan dahulu. So selepas you lukis FBD, dah nampak, dah sure FBD untuk first position dengan dia punya frictional force direction dia, kemudian you boleh continue dengan objek yang terlibat. Kalau macam ni, block sini, so you ambil saja nilai F2 ni kat sini, kemudian direction of frictional dia terbalik, tu saja. Kemudian N2, you tulislah, you lukislah FBD macam biasa. We should start analyzing FBD in which the number of unknowns are less than or equal to the number of equation of equilibrium and frictional equation.
Kat sini yang paling sikit kat sini lah. Unknowns dia. Okay. Now that, if the object is to be lowered, is the object to be lowered, you kena pull kan? Then the wedge need to be pulled out. If the value of the force P needed to remove the wedge is positive, then the wedge is self-locking. Okay. If the value of the force P ni, needed to remove the wedge is positive, which mean that objek ni sebenarnya the self-locking, dia tak perlu pun ada wedge ni untuk kekal dia static, kekal dia tidak bergerak. Okay, sepatutnya nilai P kat sini dalam keadaan yang macam ni, P dia ialah negative value of Newton. Okay, kalau you dapat positif, dia ataupun situasi itu ialah self-locking, dia tak memerlukan wedge pun. Untuk belt analysis, consider a flat belt passing over a fixed curved surface with the total angle of contact equal to beta radians. Beta radians. Radian pernah jumpa kan? Beta radian. Radian ni ialah 2π bagi 3600 dah theta. You akan dapat dalam bentuk radian. 2π, 2π. 2π sama dengan 360 darjah. Pi sama dengan 180 darjah. Okey. Kalau you nak tukar angle theta, mana-mana theta dalam bentuk radian, maksudnya dia dalam bentuk pi, you kena darablah dengan 2π. Kalau theta 30 nak jadikan dia radian. Radian. So 2π darab 360. Angle ni boleh buang, dapatlah dalam pi. Okey. Dia akan dapat dalam radian lah. Yang ni matematik, abaikan. Saya cuma ingatkan diri saya saja. If the bat sleep or is just about to sleep, then T2 must be larger than T1. If the belt sleep, belt ni sleep, so nak gerakkan silinder ni, you try to tarik ni, kemudian dia sleep instead of benda ni bergerak berpusing, so the T2 must be larger than T1 and the motion resisting friction, hence T2 must be greater than T1. T2 must be greater than T1. Ini dalam you punya soalan yang awal-awal tadi. Okey, nak impend ataupun nak kekalkan di static, T2 must be larger than T1. Itu yang analisis, please refer to your textbook, dekat textbook macam mana nak tahu dia besar. So dia ada bagi formula kat sini. T2 equal to T1 exponent mu beta. Beta ni di sini, where mu is the coefficient of static friction between the bed and the surface. Be sure to use radian when using the formula. Nak gunakan formula ni, make sure that you punya angle B theta ni, B ataupun beta ni dalam radian, bukan dalam degree. Okay, kena tukar kepada radian dahulu. Next example. The crate weight has 1500 newton ataupun lebih kurang 150 kilogram, and the coefficient of static friction at all contacting surface is 0.3. Okay, ni dia cakap at all contacting surfaces. Maksudnya friction, coefficient of friction dekat crate dengan block ataupun wedge ni ialah 0.3. Kemudian dekat wedge dengan floor ni pun 0.3 juga. Okay,
Kemudian dia beritahu, assume that the wage have a negligible weight. Maksudnya weight dia tu kita abaikan sahaja untuk wage ni. Okay, find the smallest force P needed to pull out the wage. You ada crate berat dia 150 kg. You try nak pull wage ni, so that crate ni akan jatuh ke bawah lah. Okay, crate ni akan jatuh ke bawah. So berapa nilai force P yang diperlukan untuk menarik wish ni, so that the crate ni jatuh ke bawah? So dia punya plan dia ialah first draw FBD of the crate. Kenapa dia first? Kenapa dia first? Saya tak tanya dah lah. Sebab kita tahu motion ataupun external forces yang berlaku pada wish ni, wish yang biru ni, kita tahu. So impending motion dia arah sini, impending motion dia arah sini, so frictional force dia arah sana. Bila frictional force dia arah sana, so kita clear lah yang ni pun akan arah ke sana. So once you lukis FBD untuk crate ni, tak salah dah lah. Sebab betul dah you punya friction tu, friction direction. Kemudian dah lukis, draw FBD of the crate, kemudian draw, kenapa pula ni? Draw FBD of the wedge. Oh, kenapa crate first? Why? Why do crate first? Salah ni. Apply the equation of equilibrium to the crate and apply the equation of equilibrium to the wedge. Macam ni cara dia selesaikan dia. You ada crate. Selamat betul. Sepatutnya you kena selesaikan wedge dahulu untuk FBD. Lukis dulu FBD ni untuk wedge sebab you tahu friction arah dia ke mana. Kemudian you selesaikan FBD of the crate pula, termasuk weight dia berapa, frictional force dia, natural forces dia yang acting mana, yang mana acting lah. Kemudian selepas you dah draw FBD ataupun sketch FBD, you start dekat paling minimum minimum equation of equilibrium ataupun minimum of unknowns. Macam ni dia start dekat crate. Okay, summation of more force pada arah x, ini you punya axis x, ini you punya axis y. Okay, summation of fx, mana yang pada arah x ambil. So fc nb, sini nb tolak fc lah, nb tolak nc equal to 0. So simplifykan dia, nc, bukan, sorry, bukan NC, FC. FC, tolak FC equal to 0. So, FC ni ialah, ni lah. Saya tulis balik. FC ni lah, ini. So, sebab tu lah datang dia kat sini. Okay. Equal to 0. Then, FY. Mana-mana yang acting pada Y direction. Yang ini, FB, 1500. Dan NC. So, dapatlah ni. Kemudian ada dua equation, satu equation satu, satu equation dua. So you ada dua unknowns, satu NB, satu lagi NC untuk kedua-dua equation, NC dan NB. So you can solve this equation kan guna persamaan serentak, then you can dapatlah NB and NC. Yang ni pun you tak payah nak kira analytical, maksud saya gunakan tulis-tulis tangan tu lah. You boleh tekan directly guna calculator. Calculator you kan powerful, so you gunakan terus kalau you tak yakin lah. Tapi ni simple sangat lah, siapa je yang tak boleh buat kan.
Kemudian selepas dapat you punya nilai NB and NC, NB and NC, you tahu NC ni you akan gunakan kat sini. You perlukan dia sebab you nak cari FC, frictional force C, arah sana. Okay, arah ke kanan, arah sana tu arah mana, arah ke kanan. So you selesaikanlah pula untuk which summation of Fy equal to 0. You ambil mana komponen Y. Sebagai contoh, Y kat sini minus P, lagi tambah Fd cos, Fd cos 15 degree. Yang ini pun ada di sini kan, dia akan motion arah sini. So Nd plus Nd sin 50 degree. Inilah dia tunjuk kat sini, benda yang sama apa yang saya buat. Tolak 1376. Okay, no problem, benda yang sama. Equal to 0, then you dapat nilai neutral forces in D direction. Kemudian you selesaikan untuk FY. Tadi saya buat tu FX, ni FY. Okay, ni FX. Yang tadi saya buat tu ialah yang equation yang saya tulis tadi kan, sini kan, itu ialah FX. Untuk Fy, mana-mana forces yang acting pada Y direction. You jangan sengitkan dia punya angle sini. B remain. You punya axis ialah begini, X dan Y. So, mana yang ada tilted tu, you try balikkan dia kepada axis dia lah. So, macam nilai Fd ni. Fd ni arah berangle. So, you try balikkan dia kepada position axis you. So FD yang you perlukan ialah FD yang you perlukan ialah FD cos 50. So 0.3 ND masuk kat FD sini lah. Okay, inilah dia 0.3 FD ND. Dapat nilai P. Ini dapat nilai pulling force yang diperlukan, 453 puan Newton. Sorry, apa? Tak dengar. Okay. Ada direction yang ke atas tu kan? Dia. Yeah. Macam mana dia tahu, nak tahu dia ke atas? Kalau macam yang betul-betul itu tadi ke bawah. Sebab weight dia sentiasa ke bawah kan? Kanan, weight untuk crate tu dia akan sentiasa ke bawah. So impending motion dia ialah ke bawah, impending motion dia. So frictional forces yang bertentangan dengan dia lah naik ke atas. Okay, kalau kita tengok kat soalan dia begini, mana soalan dia, ha ni, crate ni akan start turun ke bawah. Impending motion maksudnya impending motion dia ke bawah lah. So frictional yang berlaku dia naik ke atas. Okay, yang tu nak kena betul dahulu. Baguslah Zulkarnain tanya. So yang lain alert lah. Dalam banyak-banyak problem yang you akan face untuk frictional problem, dia punya paling tricky dia lah frictional direction dia tu. Arah friction mana you nak pilih. Kalau you clear yang benda tu, sampai akhir lah you punya calculation tu betul. Okay, once you salah at first, saya nak bagi markah pun susah sebab dia panjang kan. You banyak jalan kerja yang you perlu tunjuk. So kalau face to face examination ataupun test, saya akan ronda, saya tengok friction force dululah. Lukis betul ke tidak? Kalau lukis betul,
saya cakap betul. Kalau lukis tak betul, saya cakap tak betul. So dia kena aware lah benda tu. Saya tak biarkan student lah tulis benda yang salah selalunya dalam test ataupun quiz. Tapi bila dah macam ni, saya tak boleh nak tunjuk mana betul mana salah. So harapan saya ialah you all buat lot of question, lot of question, lot of exercises. Habis yang tu, kemudian kita pada konsep quiz. Konsep quiz ni seronok tanya orang. Determine the direction of friction forces on object B. Ni ada dua objek, tiga objek C. Ni objek B, ni ialah objek A. P akan tolak ke arah situ. Ni external forces awak. Okay, soalan saya kepada my question to Khalida. Saya harap Khalida aware. Saya tengah tanya dia. There is three object A, B and C, and ada force at the top of your object C. Which direction? Which direction of object B? Bukan which direction, which direction of friction of object B? A towards right downward ataupun right ataupun left upward ataupun left. A, B, C, D. Khalida. Objek B. Objek B, dia ada dua friction lah kat situ. Satu di dinding dan satu dekat wedge. Yang ditanya dekat wedge ni. Determine the direction of friction force on object B contacting object one, object A. Apa ni? A between A and B. Between A and B. Dia tak beritahu between B dengan dinding ni. Okay. Between A and B. Mana arah dia? Khalidah tak perlu kejap Khalidah. Ada A, B, C, D je. Jawapan dia? C. C, C lah. Oh, salah Khalidah. Jawapan dia ialah D. Sorry, force on object B. Jawapan dia A, bukan D. Kalau C dengan B ni salah dah. Dia mesti ada angle. Sebab ni ada angle. Okay. Impending motion dia arah ke sana. Kemudian frictional force dia arah ke kiri. Arah ke kiri. Ni untuk lantai. Tapi kita tanya bahagian B dan A. So dia ada angle. So motion, ni impending motion. Impending motion. So frictional forces dia arah ke sini. Untuk which? Tapi dia cakap on object B. Objek B, objek B kat sini. So objek B begitu. Kalau ini direction dia ke sana, boleh saya cakap ke sana. So direction of this frictional force arah ke kemari lah. Okay, jangan silap yang tu. So jawapan dia ialah A. Jawapan dia ialah A. Thank you Khalida for your attempt. Then concept quiz. The boy hanging, which one the boy? Yang hanging lah ni. In the picture with around 100 newton, lebih kurang 10 kilo. 10 kilo budak-budak umur 4 tahun. Saya tak tahu kenapa dia membahayakan diri ni, budak 4 tahun. And the woman with lebih kurang 150 newton. Oh my goodness, ni kakak dia 15 kilo. Digantung adik dia kat situ. That's not good one.
The coefficient of static friction between her shoes, kakak dia punya shoes, and the ground is 0.6. The boy will blank. Lift up, slide down, not slide down, not be lifted up. Okay, saya nak minta Lee Yiji. Please answer that question too. A, B, C, or D. Sorry. The boy naik ke atas or lift up for A, or the boy slide down B, or the boy not be lifted up, maksudnya dia static, and D, not slide down. C and D exactly the same actually. Either A, B, C, D lah, betul lah. A, B, C, D. C dan D ialah option yang sama sebenarnya. Okay, your answer? B. B, slide down. Yeah. Okay, saya pun tak tahu. Bukti dia ialah, bukti dia ialah, where's my pen? Okay, this. For example, this is your kakak punya sister shoes. So, this is pulling direction. Dia cakap 100 Newton. Adik dia dekat bawah kan. So, dia punya direction dia 100 Newton arah ke sana lah. So, kakak dia punya kasut impending motion dia arah ke sana. Impending motion arah ke sana. So, frictional forces arah ke sini. Ke kanan dan ke kiri. Frictional forces. Frictional force ke kiri. So, ada natural forces ke sini. And, dan berat kakak dia bagi tahu ialah 150. Ni uji kaji simple lah. So kita nak tahu nilai N sebab frictional force mu N. Mu N ni mu lah, 0.6 ni lah mu. N ni kita nak cari. N ni depend on berapa berat kakak tu. So N ialah minus 150 equal to 0. So N ialah 150 Newton. Okay. So frictional force Fs equal to 0.6 time 150. Dapat berapa? Saya calculate sikit. 106 darab 150. 90 Newton. 90 Newton. Tadi Lee Ji bagi tahu slide down. Betul lah. Sebab frictional force dia 90. So dia akan turun ke bawah. Slide down. Adik dia akan dia beritahu slide down lah. Dia tak beritahu mati lah. Dia beritahu slide down. Saya pun tak tahu kenapa kakak dia buat macam ini ke adik dia. Adakah adik dia cuba menyelamatkan kakak dia cuba menyelamatkan adik dia, ataupun dia cuba uji kaji friction ni. Saya pun tak tahu. Tapi tak bagus lah buat macam ni. But the lesson is learned. Frictional force dekat shoes kakak dia tu kurang sebab kakak dia tak cukup weight. Adik dia berat. So adik dia akan slide down instead of lift up. Next, group problem solving. We don't have a group. So ni basically saya bagi tahu lah. Saya selesaikan sendirilah. So we have a block A and B and weight lebih 50 Newton, 50 Newton. Sorry. Block A ialah 50 Newton and block B ialah 30 Newton. Ni 30 Newton and this one is 50 Newton. Find the smallest weight of cylinder D which will cause the loss of static equilibrium. Okay, macam ni. Dia punya static equilibrium dia ialah dia berada dalam static equilibrium lah. D tu tak ada, tak bergerak lah, sama ada lift up ataupun lift down, dia tak bergerak. Weight tu
dia hanya bergantung kepada friction forces blok B A dengan yang ni roller ni. Okay, so find the smallest weight. Berapa weight yang perlu ditambah sedikit saja yang menyebabkan blok B dan A ataupun keseluruhan sistem ni tidak berdalam, tidak dalam static equilibrium. Okay, tidak dalam static equilibrium. Oh, ramai dari pergi ke YouTube eh. Ramai pergi ke YouTube. No problem. You can choose either one. Kalau pergi ke YouTube susah nak menjawab soalan kan? Okey, tak apa. Bagus juga. Pandai teknik. Okey. Plan untuk selesaikan soalan ini. Plan untuk selesaikan soalan ini ialah first consider two cases. You kena consider two cases. First cases, both block slide together. Block B and A, dia tak bergerak, tak sliding between each other. But this whole block B ni, dia bergerak ke kiri, to the left. Okay, that's the first case. Ataupun block B saja slide. Block B slide over the block A. Block B, slide over the block A. Sebab soalan dia tanya berapa nilai force terkecil yang menyebabkan sistem ni tak berada dalam static. Okay, berapa nilai force yang perlu ditambah kat sini. Kalau contoh you tambah 0.5 kilogram, mungkin block B saja yang bergerak. Okay, kalau you tambah 0.1 kilogram, 1 kilogram, the whole block B dan A bergerak. Kita tak tahu. So soalan dia tanya berapa weight, minimum weight yang boleh menggerakkan ataupun menyebabkan stability of this system not static. Okay, sebab tu diletakkan ada dua cases. Kemudian number 2, for each case draw FBD of the blocks. Orang tiga, for each case apply equation of equilibrium to find the force needed to cause sliding. And four, choose the smaller p value for two cases. Okay, you akan kira value of p kat sini untuk dua-dua cases. Kemudian you pilih P mana yang kecil. Kemudian lastly, use back friction theory to find the weight of the block D. Okay, yang ni kena pakai formula torque tadi, ingat tak? Mu beta. Okay, bukan torque, saya tension. So kita tengok macam mana nak selesaikan dia. Case A, di mana both block sliding together. Okay, 30 campur 50 ialah 80 Newton. So N, you look at FBD dululah. Saya terus pergi ke sini lah. You case FBD dahulu. You case FBD ni, FBD U. Kemudian ada X and Y direction, X and Y direction. So you look at summation of F Y equal to 0. So you tulis lah balik equation of equilibrium. N tolak 80 equal to 0. And untuk FY, untuk Y direction, and yang ni, and you punya berat blok B ialah 30 Newton dan berat blok A ialah 50 Newton. So dua-dua pointing downward. So negatif lah, 80 equal to 0 ni. So and you ialah 80 Newton. Kemudian untuk X direction, X direction, you tahu yang ini X direction you hanya ada satu. So F equal to 0.4, you punya frictional coefficient of friction darab N. N dapat, dah dapat tadi. So you times saja dapat 32 Newton. So be remind that first cases 32 Newton. Untuk case kedua, di mana block B slide over block A, slide over block A,
Then you selesaikan jap juga, tapi you kena lukis FBD dahulu. Ni demi FBD. Selesaikan untuk blok B saja FBD tu. Kemudian ada P, ada ada weight of the block B. Kemudian ada frictional force yang bertentangan dengan you punya motion. Bertentangan dengan you punya yalah, impending motion. Kemudian natural forces, okay, yang always perpendicular to the contact surface. So this is Fy, x, y. So n cos 20, n cos 20 ni lah dia, ni yang tulisan merah ni. Yang n ni dia akan jadi cos 20, maksudnya dia akan jadi y direction. Kemudian sin 20 of n tambah sin 20 of n y. Kenapa ada sin 20? 0.n. Okey, ni 0.n ni the sign. Dia akan ni. Yang ini dia nak convert kepada y direction. 0.6n ni, 0.6n ataupun frictional force 0.6n. F ni mesti ada y direction dia kan, sebab dia berangle. So ni ialah 0.6n. So FB ni nak convert dia kepada y direction, you kena 0.6n sin 20. Ni 20 degree. Okay, you dapatlah nilai n tadi, nilai n ni directly. After that you can simplify the next equation of equation equilibrium, summation of fx equal to 0. You ambil pulling all force in x direction including this p, don't forget with the negative. Okay, kemudian all item lah, semua item yang ada dalam x direction. Kemudian you dapat nilai P 5.812 Newton. Kalau you nampak tadi untuk case A 32 Newton. So sebenarnya memandai untuk menggerakkan blok ataupun nak menyebabkan sistem tu tak stable ataupun tak statik, hanya cukup 5.812 Newton saja dia dah tak stable dah. Okay, okay, case B has the lowest P because case A has 32 Newton and thus it will occur first lah. Okay, it will occur first. Okay, next, using frictional force analysis of bed, we get the WD P, P nilai P, kemudian E, kemudian mu ni, you punya coefficient of friction ni, kemudian last kali masukkan nilai radian dekat beta tu. So you dapatlah back punya frictional force. So black block D weighing 12.7 Newton will cause the block B to slide over the block A. Okay, block, cukup block D tu saja you boleh dapat berapa Newton dia nak menyebabkan block A slide over block B. Ada lagi? Last, attention quiz. Oh, secantik sikit. Attention quiz. When determining the force P needed to leave, wait for a minute, saya nak tengok sebab ramai yang follow YouTube. Tak ada soalan di YouTube. Soalan di Google Classroom pun tak ada. Tak apa.
When determining the force P needed to lift the block of weight W, it is easier to draw a FBD of which first? Tadi dah tanya Najwa. You need to draw which first FBD? Najwa. Najwa tak dengar kot. Najwa, ya, mana ni Najwa? Ah, yelah, nak lukis FBD mana dah tu. Kan awak nampak, awak nampak kan? Ni lukis, ah ni. Nak lukis mana satu? A ke B ke C ke D? A sebab tak dengar. Kuat sikit. Okay, ada external force lah. So awak punya frictional direction tu awak tahulah kan? Betul? Okay, very good. Very good. Aiman pula saya nak tanya. Sedia Aiman. Tu, in the analysis of frictional force on the on a flat bag T2 equal to T1 exponent mu beta, in this equation beta equals to A, angle of contact in degree, B, angle of contact in radian, C, coefficient of static friction, ataupun D, coefficient of kinematic friction. Aiman tak boleh jawab, baru masuk. Boleh juga, nak pass, saya pass. Oh, Aiman. Tak ada orang nak jawab, Zulkan ni. Ah, apa? B. Okey, betul. Mantap. So yang you nampak radian dekat sinilah. Tapi sebenarnya dia angle of contact. Angle of contact tu yang dia nak bagi tahu dekat attention quiz ni. Kalau dia ada roller macam ni kan. Attention. Okey, angle of contact. Angle of contact dia kurang macam nilah, 90 degree lah sini. Okay, kalau you punya roller macam ni, ada angle, dia punya force ataupun tension belt tu begini, so angle of contact dia sini ke sini saja, bukan 90 degree lah. Okay, angle of contact in radian, angle of contact in radian ni, angle of contact in radian ni mu, yang ni exponent kat kalkulator tu. Kemudian T1 dia punya tension. Alright, itu saja. Jangan lupa kita punya test minggu hadapan pada 22. Salin balik siapa yang tak ingat ataupun saya yang masuk, siapa yang masuk lewat. 22 pukul 8 malam kita ada test 1. Kita akan bagikan test 2. Kita akan bagikan test 2 kepada 2 bahagian. Test 2 bahagian 1 bermula pada pukul 8. Test 2 bahagian 2 bermula pada pukul 9. Okey. Setiap soalan hanya 30 minit sahaja. Soalan akan dibagikan ke dalam Google Classroom. So, be make sure study lah topik yang akan masuk sepanjang yang saya ajar awak lah. Dari first reaction force tu kan, macam mana nak cari reaction force sampai ke hari ni, FBD ni. Right? Buat banyak soalan, saya expect saya akan bagi. Ya. Yeah. Kiranya 2D dengan 3D tu masuk lah? Ya. Yeah. 2D, 3D, tak sampai 4D lah. Memang tak ada 4D pun. Sampai 3D saja. Awak expect soalan tu kena susah lah. Sebab semua orang pun boleh bincang sesama dia. Dua, dia boleh buka buku, kan? Kemudian, in case kalau dia dah ada solution, dia boleh tukar nombor saja. Sebab soalan yang saya ambil,
dalam test ni soalan dia mirip soalan dalam buku mana-mana bukulah. Kan ada banyak buku kan? Mana-mana bukulah. Saya tak boleh beritahu. Nanti awak cari dia punya solution. Saya tukar-tukar nombor saja. Okey. Awak expect soalan tu susah sebab saya tak tahu sama ada awak boleh bincang ataupun tidak. Awak boleh meniru ataupun tidak. Awak boleh buka buku ataupun tidak. Tapi awak kena expect soalan tu susah. So, be make sure ready lah. Study banyak-banyak untuk 2 hari bulan. Malam kita akan ada test, bukan pagi eh. Malam 22, 8 malam. Okay. Kemudian itu saja. Next week kita akan masuk topik baru. Kita nak cari center of gravity of body. Okay, awak ada satu body bentuk macam-macam. Awak nak cari centroid dia. Sebab dalam soalan-soalan yang ataupun soalan lah, soalan yang you jumpa banyak-banyak tu, selalunya center of gravity dia bagi, point dia kat mana. Sebab dalam calculation nak lukis FBD apa semua, frictional force, weight dia ambil kira kan. Weight selalunya dia bagi position dia kat mana. Tapi untuk next time, next week, kita nak carilah position of gravity, center of gravity tu kat mana. Kemudian bila ada soalan, you kena include lah. Dia tak boleh, dia tak boleh exclude tadi nilai weight tu. Okay, faham tak? Maksudnya kalau ada soalan next time, soalan tu sama juga, kirakan reaction force, kirakan frictional force, tapi bentuk dia irregular lah. You kena cari center of gravity dahulu. Sebab center of gravity baru you boleh analisis nak guna equation of equilibrium tu. Betul. Okay. So next week pun penting juga. Dia sebahagian daripada awak punya lesson. Tapi no problem. Saya rasa dia tak susah mana pun. Dia hanya lebih kurang matematik saja. Gunakan equation area of rectangular. Itu saja. So don't worry lah. Don't worry. Okay. Thank you for your attention. Thank you for your listening. Thank you for apa lagi? Sudi mendengar saya, sudi join saya hari ini. Thank you. Dia ada live. Untuk hari ini ada live dekat YouTube. So, you boleh tengok kat YouTube lah. Thank you again. Thank you semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yap. Terima kasih, Dr. Sama-sama. Sama-sama.